Ketupat bawang mana ada? Tosai bawang, aku dengar lah. Ketupat bawang? Selamat. Ketupat ke lemak? Lemang. Baju Melayu atau kutak? Baju Melayu. Rendang atau serundeng? Rendang. Pelita atau lasik? Pelita. Kampung atau bandar? Kampung. Nasi impit atau rontok? Nasi impit. Sandal atau sampal? Sandal. Lagu raya tradisional atau lagu raya modern? Of course, lagu raya tradisional. Songkok atau rupiah? Songkok. Sampin atau kain pelikat? Kain pelikat. Baju dek raya atau timur dek raya? Of course, ada baju raya. Emma London atau konflik madu? Konflik madu. YG atau dodol? Dodol. Siap atau oren? Siap atau oren? Orange. Rendang daging atau rendang ayam? Of course, rendang ayam. Ketupat palas atau ketupat bawang? Ketupat bawang mana ada? Tosai bawang, aku dengar lah. Ketupat bawang? Mana ketupat bawang? Ketupat palas. Ketupat palas dan ketupat daun apa? Ini orang panggil ketupat nipah. Ya. Ni ketupat nasi dalam dia. Ketupat palas yang macam ketupat ketupat palas pulut. Ni ketupat nasi. Saya mau makan kerana perut kosong.